New game Numbak lawan Pandan Jaya. Kampung Numbak lawan Kampung Pandan Jaya. Play Kampung Numbak lawan Pandan Jaya. Play good placing from Shawal. Yay! Good blocking. Down yellow. Kau kami tu ke? Jaga orang sekejap. Tuan tu. Siti yang sikit apa kena tangi. Jaga orang pembat tawai bola. Berangkai. Okay,
Oi, tak kat kat kami lah. Tak tu. Pergunangan ni. Jaga-jaga kepulihan lu. Aduh, kau kenalan baru lekor kok. Out. Long bola. Ini orang ha, dari Batau.
Basta sagot niya. Para touching. Tapi lo pun. Okay, tidak gol. Dalam. Thank you.
Last line, last line. Dali na si ano, si Wing. Patakan na si Wing eh. Hindi siya rin supply ko. Ya upo ni tani. Out chawan. Ada lagi. 13, 14. 14, 13. 14, 13. Ah, baik lah. 13, 14. Oh, 14, 14, 12. 12, 14. Kasi lari niya sa lipa niya. Patak ka ng KLT. Dalam. Ada apa? 13 last. Habis. Kampung Nombak menang.